Tahap kepekaan dan kesedaran orang ramai membeli ubat-ubatan dan kosmetik di laman sosial masih lagi rendah. Ini kerana pengguna terpengaruh iklan-iklan dan testimoni yang secara langsung mendedahkan mereka kepada risiko penyakit serta kandungan yang diragui dan belum terbukti secara klinikal. Penjualan setiap ubat-ubatan dan kosmetik ini seharusnya mendapat kelulusan dari Kementerian Kesihatan terlebih dahulu untuk dianalisa dan dikaji keberkesanannya. Menurut pengarah penguatkuasaan farmasi Dr. Salmah Bakri, pihaknya sentiasa mengambil langkah proaktif mengawal penjualan ubatan dalam talian mengikut trend semasa. Pembukusan-pembukusan yang dibawa melalui pintu masuk ini termasuk pelabuhan, lapangan terbang dan pusat-pusat mail. Kita tahu ya penjualan atas talian ini dia mereka kebanyakan akan masuk melalui mail. Okey dan bungkusan pos dan kurier juga kami periksa dan consignment uh, dan bungkusan ini sekiranya dida didapati mengandungi ubat-ubat yang tidak berdaftar akan kami sitar. Pada tahun 2015 Terkini pihaknya sentiasa membuat pemantauan berkala ke atas laman web, media sosial dan lain-lain platform digital dengan kerjasama seranjaya komunikasi dan multimedia dengan menyekat produk-produk yang tidak berdaftar. Selain itu, pharmaceutical cyber ditubuhkan bagi menganalisa dan memberi input untuk tindakan penguatkuasaan.